Kementerian Kesihatan turut mengesan dua kluster baru COVID-19, dikenali sebagai kluster Kurau dan kluster Meranti. Bagi kluster Kurau di Perak, dua kes disahkan positif. Kes pertama iaitu kes ke-9050 dilaporkan pada 7 Ogos lalu, manakala kes kedua disahkan positif dua hari kemudian. Kes kedua iaitu kes ke-9082 merupakan abang ipar kepada kes pertama. Dia disahkan positif setelah aktiviti pengesanan kes secara aktif dan saringan kontak rapat dilakukan. 5 ahli keluarganya yang menetap di Pulau Pinang turut disaring dan disahkan negatif. Turut disaring 115 kontak rapat. Daripada jumlah itu, 106 disahkan negatif manakala 9 lagi masih menunggu keputusan. Pengesanan kes secara aktif dan saringan kontak rapat masih diteruskan. Kluster Meranti di Putrajaya pula dikesan apabila kes ke-9083 iaitu seorang petugas kesihatan dikesan positif wabak itu pada 8 Ogos. Dia mempunyai kontak kepada kes ke-8968 positif COVID-19 yang dikesan hasil saringan pra-pembedahan pada 31 Julai lalu. Setelah disiasat, kes ke-8968 mempunyai sejarah mendapatkan rawatan di fasiliti kesihatan.